sedang baik yang dalam ini. Bangun pagi, gosok gigi, cuci muka, terus mandi, pakai baju, ini susu, pergi sekolah, umpet cikgu. Dah. Cuci deh. Tak nyanyi dah. Baik. Baik je kau. Ada bangun pagi aja sebenarnya. Sumpah. Bangun pagi, gosok gigi, cuci muka, terus mandi, pakai baju, minum susu, pergi sekolah, jumpa cikgu. Cuci muka, macam tu. Pakai baju, minum susu, pergi sekolah, umur cikgu. Dah, Mi. Tengok adik, tapi tak nak tengok adik. Kenapa macam tu? Tengok. Nangis. Umi, dia nak tutup mata ni.